gars, bu sama alone ki di YouTube channel SR Super Rocket. So, sebelum kita mulakan cerita, jangan lupa subscribe dulu guys. Alright. Berbalik kepada cerita. Warna biru, Watchwing Alone tu warna biru nak ditukarkan kepada warna kuning fluorescent yang korang tahu sekarang. Amat-amat struggle. Kita ambil masa yang Alun cakap semalam, 1 tahun 5 bulan. So, nak tengok apa cerita? Okay, jom sas. Alright. So, korang tengok kat sebelah Alun ni. Okay, right. Inilah kereta masa warna biru tu. Kita ambil masa 1 tahun 5 bulan eh. 1 tahun 5 bulan tu bagi Alun sangat-sangat lama. Dan kita sebenarnya ada masalah teknikal sebenarnya yang sampai 1 tahun 5 bulan. Orang cakap 1 tahun 5 bulan tu kalau buat banglo pun dah siap kan. Takkan buat white body kereta sampai 1 tahun 5 bulan. Kita ada beberapa masalah waktu tu. Dan memang struggle nak siapkan. Sebab mula-mula kita buat yang model macam ni, tengok macam dah okey tapi tak okey. So kita ubah lagi. Lepas tu dapat ubah. Sampai satu tahap tension. Tak apa, simpan dulu lah. So sebab masa tu kan lalu cakap banyak order daripada overseas. So fokus kepada overseas. Alright. Negara yang kita menjadi idaman untuk pos barang sebenarnya adalah Jepun. Dan kita dapat hantar white body CRZ SR Super Rocket ke Jepun. Alright, ini kereta dia. Memang awesome. Okay, lepas tu kita ada kereta kedua juga CRZ. Tapi CRZ ni lain sikit. Dia limited edition. CRZ Alun Honda tak berapa pandai sangat. So CRZ yang ni, owner dia cakap kereta CRZ ni yang limited edition, yang ada yang horsepower dah tinggi. Lepas tu dia ada turbo charger, kalau tak salah Alun lah. Alun tak berapa pandai sangat. Kalau salah haram maaf. Alright, owner CRZ yang pertama, dia punya Instagram. Dan ini owner kedua yang order boleh kick CRZ yang limited edition tu. Okay. Dan lepas pada tu, lepas siap lah kereta-kereta diorang ni. Ada lagi kereta, tak boleh nak cerita habis kan. Okay, sambung balik kereta Alun lah. Okay, lepas habis dia dah buat kereta-kereta Jepun ni. Lepas tu kita ada berapa-berapa, kita ada beberapa biji kereta kita custom dekat Malaysia. Time tu kejap. Alright, kita ada buat Golf MK6. Alright, ni kereta dia. Okay, owner dia orang Kajang. Owner dia memang minat auto show. Tapi cara setup dia berlainan. Dia lebih pada banyak colour. Dia suka funky-funky. Dia suka cara yang style begitu. Macam Alun punya setup lain. So, kereta SR sebenarnya, okay, daripada kereta kosong, kita matchkan white body tu. Dan kita sebenarnya lebih kepada performance. So, cara setup rim kita, cara pemasangan white body, cara cutting white body, cara setup look kereta tu memang untuk performance sebenarnya. Kalau sebab Alun banyak sebenarnya, okay, mengaku sebab Alun banyak ikut Liberty World. Alun memang minat dia punya style, dia punya cara setup setiap kereta dia. Balik kepada kereta tu tadi, dah lepas siap, kita dah Alun dah apa, dah buat white body tu. And then kita buka satu mall, kita matchkan. Okay, kita matchkan kepada warna, kita matchkan kepada body cun. And then kita hantar ke kedai cat. Alright, hantar ke kedai cat. ambil masa pun dekat sebulan juga kat kedai cat. Lepas dah siap cat semua, bawa barang-barang tu balik ke kedai, kita fitting pemasangan. Korang boleh tengok kat belakang ni, pemasangan semua.
Sampailah siap. Dah siap kita bawa balik. Along bawa balik rumah. Along bawa balik rumah. Panggil Along punya budak designer. Nama dia Jizan. Okay, dia yang design untuk Super Rocket punya logo. Super Rocket punya tulisan. Art-art dia yang buat. So, Along panggil dia datang kat rumah. Okay, dekat sini. Kita set up kereta. So, banyak Along set up kereta dekat rumah sebenarnya. Okay, set up kat sini. Stiker apa yang sesuai untuk body ni. Sebab masa tu, kita siapkan kereta. Kita nak pergi event Hin. Hin ni adalah salah satu event yang terbesar dekat Indonesia. Tapi, antara yang pertama. Dia dekat Malaysia masa tu, first lah dia buat show Hin. Dekat Malaysia. Dekat belakang KLCC tak silap. So, Along siapkan kereta ni. First event, kita jejakkan kaki. Hin. Event Hin. Okay, kau boleh tengok. Ni kereta dah siap. Kita nak set up kereta ni. Daripada zero. Ibarat dah buka balik daripada zero lah. Kita start balik. Daripada zero to hero je kan. Kita set up untuk pergi event ni. Okay guys. Kau boleh tengok gambar kat belakang. Alamak, gambar lain. Sorry. Next. Alamak, kantoi. Ni mesti Pronogo pun. Apa? Punya kerja ni tak guna. Woi. Okay, dah tukar gambar. Alright. Nyambil tu orang eh. Okay, berbalik kepada pemasangan. Pemasangan white body version 3 ni. Okay, korang boleh tengok kat belakang. Nampak macam senang kan? Susah pun. Lepas tu, version 3 ni, kan Along buat GT wing belakang tu kan? GT wing belakang tu pun pecah kepala tau nak design. Okay, sebenarnya kereta ni, siap je warna hijau, belum cantik lagi tau. Siap je, masa kita pergi Haven Hin tu, korang boleh tengok gambar sekarang. Masih belum sempurna sangat kereta tu. Sebab kita singkat masa. Lepas tu step by step. Okay, korang boleh tengok Along set up kereta ni. Daripada macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, dan macam ni, dan macam sekarang yang korang tengok. Baru perfect. Itu pun masih ada part-part yang belum sempurna. So, sebenarnya kereta ni dah tak banyak dah boleh main. So, ni Along nak share dekat korang lah. Kalau kita nak main kereta kan, kita memang minat modify kereta. Kalau korang duit banyak sekalipun, jangan modify sekali. Maknanya korang buat step by step. Baru kau boleh rasa feel. Kalau ada orang yang dia duit banyak, dia terus satu kali keluar duit sampai berapa ratus ribu siap kan. Lepas dah siap, memang happy. Tapi feel tu tak lama, sekejap. So nasihat Along, lebih baik korang buat step by step. Korang tahu apa perlu barang yang korang buat. Okay, next, lepas ni video Along nak kongsi apa barang yang Along pakai dekat Sirocco ni. Barang-barang yang rare yang ada di dalam body Sirocco ni. Along akan kongsikan dengan korang. Jangan lupa share, like, subscribe channel SR Super Rocket. Thank you guys yang mana dah tengok video ni. Welcome to the club. Okay, kita jumpa lagi next episode. Ciao.